Ni saya nak cerita berkenaan gangren lah, gangren. Gangren ni antara topik yang hangat, topik yang sepatutnya saya kena bincang banyak kali, topik yang saya kena beritahu banyak berkenaan gangren lah. Sebab kat sini dalam page ni rata-rata orang yang ada saudara mara ayah, mak ayah dia, abang dia ada masalah gangren. Dalam ni majoriti, dalam page ni majoriti sebab saya fokus kepada yang gangren. Tapi yang lain pun tak ada masalah, boleh dengar juga. Yang sakit-sakit lain pun saya pun kita buat juga, cuma lebih fokus kepada gangren. So malam ni saya nak beritahu jenis-jenis gangren. Gangren banyak jenis rupanya, lepas tu dia punya punca dia dan juga simptom-simptom gangren. Jadi sebelum saya pergi lebih jauh, mungkin ambil masa lebih kurang 45 minit macam tu, kan? Sebabnya jam 10 memang saya ada kelas, tapi tak apa, lewat sikit. Sebab yang penting tuan-tuan dapat info ni dengan lebih kata lebih tepat lah, lebih kata info yang berguna, itu yang lebih penting. Jadi saya minta share dulu sebelum saya nak mulakan, kan? Nanti terlupa nak share, kesian orang lain yang ada masalah gangren. Okey. So, apa itu gangren? Sebab sebelum ni saya rasa ramai yang tak tahu pasal gangren ni. Tak tahu apa itu gangren, tak pernah dengar. Ini first time dengar. Saya dulu pun tak tahu apalah gangren. Dululah, lama dulu. Jadi bila kita dah hari-hari tengok masalah gangren ni, jadi kita dah macam dah sebati dah. Sebab dah banyak kes kita bantu orang yang masalah gangren ni. Dan gangren apa gangren? Biasanya kalau kita sebut gangren, kita mesti tengok kecil manis, kan? Kita tahu kecil manis ada gangren. Jadi yang lain tak ada. Dia sebenarnya bukan kecil manis, ya, penyakit lain pun boleh jadi gangren juga. Dan kita kena tahu kenapa boleh jadi gangren tu, punca. Itu yang lebih penting. Kenapa boleh berlaku? Dan kebanyakan terdiri pada orang yang ada diabetes lah, kecil manis, kan? Jadi dia sebenarnya gangren ni ialah dia kematian lah. Kematian tisu badan kita, sel kita mati, sama ada berlaku kekurangan aliran darah, kan? Aliran darah ke kawasan luka tu, dia berlaku kekurangan aliran darah, atau ada jangkitan bakteria yang sangat serius, sebab tu dia berlaku gangren. Jadi tak ada cakap gangren disebabkan oleh diabetes, bukan macam tu. Gangren disebabkan oleh kematian sel tisu badan yang berlaku kerana kekurangan aliran darah. Kan diabetes dia kadang-kadang darah dia tak sampai, tu berlaku kekurangan aliran darah, kan? Dan berlaku jangkitan bakteria, sebab tu boleh berlaku gangren. Tu ya punca gangren, tu makna gangren lah sebenarnya. Jadi tak ada disebut pasal diabetes apa semua, gangren. Jadi itu istilah gangren. Jadi dia biasanya darah dia tak sampai ke tisu, menyebabkan tisu tu mula mati apa semua, dan berlaku jangkitan bakteria, dan berlakulah gangren. Itu sebenarnya masuk gangren. Okey. Faham ah? Dia biasanya berlaku kat mana biasanya, kan? Dia biasanya yang tengah live tu minta tolong share, ya. Okey. Sebab ramai lagi tak masuk ni, kan? Sebab 9:30 ramai lagi yang buat tarawih apa semua, kan? Cuma yang kita ni yang ala kadar ialah, kan? Tapi boleh buat malam lagi, lepas pada tu boleh buat lagi, kan? Boleh sambung lagi, tak ada masalah. Cumanya saya ambil yang awal sikit disebabkan memang lepas ni pun saya ada kelas. Jadi takut nanti bila lewat sangat dah ramai yang tidur, kan? Maklumlah bulan puasa ni, tidur awal, nak bangun awal. Okay. So biasanya orang yang ada gangren ni dia berlaku dekat mana? Dekat jari. Tak kisahlah jari tangan, jari kaki, biasanya hujung-hujung, kan? Dia berlaku dekat hujung-hujung jari. Ada juga berlaku pada anggota badan. Saya jumpa banyak juga berlaku dia pada anggota badan lah. Tak kisah kat badan ke, kat betis ke, bukan hujung, dekat lengan ke, kan? Jadi dia berlaku anggota badan, boleh berlaku dan boleh juga berlaku dalam otot dan organ dalaman, dalam otot, dalam badan kita berlaku juga. Jadi tak semestinya gangren ni berlaku kat kaki, ya, tak.
Tapi dia boleh berlaku dekat anggota badan, sama belakang badan ke, ataupun dekat-dekat betis ke, ataupun dekat kita bahagian kemaluan ke. Yang tu banyak berlaku. Tu kalau negara-negara luar banyak dekat kemaluan, biasa orang lelaki kan. Lepas tu berlaku kat dalam badan kita, dalam otot. Dalam otot dan juga kat organ dalaman kita. Jadi yang tu yang kes macam mana? Itu gangren. Gangren ni maksudnya bukan yang kita boleh nampak, ada yang kita tak nampak juga. Dia berlaku kat dalam. Dia punca dia saya beritahu tadi ialah darah tu tak sampai, oksigen tu tak sampai, nutrition tu tak sampai. Itu menyebabkan berlakunya gangren dan kematian sel. Okey, faham tak situ eh? Okey. Biasanya orang yang gangren ni yang kita tahu ialah yang mempunyai kadar asas yang boleh merosak dan mempengaruhi aliran darah lah. Yang saya beritahu ni seperti macam diabetes. Kan? Diabetes dan juga arteri yang mengeras. Arteri yang mengeras boleh menyebabkan gangren juga. Arteri ni salur darah lah. Salur darah tu dia keras, dia jadi keradangan. Dia boleh berlaku juga gangren. Yang arteri mengeras tu dinamakan payah nak sebut bahasa doktor ni. Atherosclerosis. Biasalah kan, bahasa doktor ni pelik-pelik bahasa Ultraman. Jadi kita nak sebut tu berbelit lidah kan. Kita pula, dan saya dulu bidang engineering, bukan bidang kedoktoran. Jadi kadang-kadang bahasa dia guna ni first time kita dengar kan. Kadang-kadang sebut pun tak betul, minta maaf kepada doktor-doktor apa semua, orang yang dalam bidang medical. Saya ni bukan bidang medical, tapi saya suka buat bidang ni disebabkan saya boleh bantu orang. Bantu juga kita punya family apa semua kan. Jadi yang saya cakap arteri yang mengeras tu atherosclerosis. Bahasa Ultraman tu tu arteri yang mengeras. Okey. Biasanya peluang nak sembuh tu tinggi kalau kita dapat tahu awal-awal tanda nak jadi gangren kita dah check apa semua kan. Kena pasti awal masalah tu akan berlaku gangren. Maksudnya peluang nak terjadi gangren tu kita boleh hindar, mencegah kan. Sebab tu kadang-kadang kita tak tahu gangren tu nak jadi macam mana, tanda-tanda. Jadi nanti saya akan beritahu macam mana gangren tu dia nak jadi, apa simptom-simptom dia. Jadi take note lah orang, terutama orang yang ada diabetes ni kan. Risiko nak kena gangren sangat-sangat tinggi orang yang ada diabetes. Okay. Lain, saya tengah pegang telefon ni getar-getar sikit. Okay, minta maaf lah. Kalau ada soalan boleh tanya boleh tanya, tak ada masalah. Yang boleh jawab saya jawab lah. So gangren ni dia ada banyak jenis kan. Dia ada kat sini ada 1 2 3 lepas tu 4 5 6. Ada 6 jenis gangren Kita ingatkan satu je jenis gangren ke? Ada sebenarnya kat sini ada 6 jenis gangren. Nombor 1 ialah gangren dinamakan gangren kering. Gangren kering lah, kalau kita tengok tu dia tak adalah luka apa semua, berdarah apa kan, yang keluar daging isi ya. Gangren kering ni banyak berlaku orang diabetes kan. Dia macam mana yang gangren kering ni, dia kulit, biasanya kulit kering kan. Nama dah gangren kering, kulit dia kering, lepas tu layu kan. Warna pula dia macam coklat warna coklat keunguan ataupun hitam dia macam mengecut pasal kulit tu dia macam kering lah, kering, layu, mengecut, apa hitam lah, keunguan macam tu lah. Tu dipanggil gangren kering dia biasanya dia berkembang secara perlahan, dia slow, ambil masa yang lama kan. Dia slow jadi kan. Yang itu. Lepas tu pula yang ni berlaku kepada kerap berlaku yang saya sebut bahasa Ultraman tadi Atherosclerosis, sclerosis. Tu dia masalah arteri keras arteri mengeras. Kebanyakan terjadi kepada yang arteri mengeras lah kan, dan juga orang diabetes pun memang berlaku juga, memang banyak juga berlaku. Tu antara jenis gangren yang nombor 1, gangren kering. Yang kedua ialah gangren basah. Yang ni yang kita risau ni, gangren basah ni kan. Gangren basah ni yang kita tengok gambar-gambar yang ngeri-ngeri itulah, yang kata yang hancur kaki apa semua, yang nampak nanah, nampak urat kan, nampak daging membusuk hitam apa semua, itu gangren basah kan. Gangren basah ni
dia sebut basah sebab dari luka tu dia basah. Luka tu basah dan memang ada jangkitan bakteria pada tisu yang terjejas tu lah. Kan? Ada jangkitan bakteria, dia dia basah tu, basah dengan mungkin darah ataupun luka, air air bisa dia keluar kan. Nanah, dia sebab dia sebab tu gangren basah. Okey. Dia biasanya dia berpunca daripada kecil-kecil dulu kan. Dia kena macam kadang-kadang benda yang tak disangka, kena terpijak paku, kena apa, kena gigit semut semut api ke, kena kaca ke, kena nyamuk kan. Kena nyamuk, kadang-kadang dia dia, dia gelembung dulu kan. Dia melecek ya, melecek ataupun benda tersepak batu ke, benda kadang-kadang benda tu terlalu kecil sangat dia dia bermula. Jadi dia boleh dengan sangat serius bila benda tu cedera ataupun kita tak rawat awal kan, dia ada jangkitan kuman lah. Bila jangkitan dah serius macam tu, biasanya orang yang diabetes ni yang saya beritahu terkena ni, dia tak perasan mula-mula. Memang dia tak perasan, dia ada macam luka melecek sikit ke apa semua, dia tak perasan pada awal lah. Lepas dia merebak dan lepas tu susah dah nak kawal lah, sebab dah ada jangkitan kuman apa semua pula. Lepas tu dia punya saluran darah tak sampai, tu menyebabkan gangren tu ke, ke semakin teruk, semakin basah. Sebab dia tak cegah daripada awal. Dah tahu kita ada diabetes, lepas tu ada luka, ada simptom-simptom, kalau biar memang boleh berlaku gangren basah ni. Yang gangren basah ni yang kita takut lah kan. Dia boleh menyebabkan banyak sangat kita punya masalah. Yang ni lah emosi selalu down ni, sebab tahu potong, potong, potong kan. Potong je, lepas potong, potong, lepas potong, potong. Orang orang yang orang yang potong tu tak apalah, yang kena potong macam mana dia punya emosi memang down gila, memang kata macam-macam dia fikir, memang sedih, lepas tu kemurungan yang terlampau, menangis, nafsu makan semua dah tak ada dah, macam hidup macam tak tak berguna, rasa macam tu sekali kan, lebih baik mati. Dia kadang-kadang fikir macam tu, kesian sangat. Jadi kalau siapa yang ada mak ayah yang ada masalah gangren tu, cubalah bantu dia orang supaya elak, kalau boleh elak daripada dipotong dulu kan. Sebab potong dia tak tumbuh dah, bila dah potong tak ada nak tumbuh tulang balik, jari balik, tak ada dah kan. Jadi mana yang boleh selamat, kita selamatkan dulu. Yang penting tindakan kita lah, tindakan kita kena cepat, jangan lambat. Bukan kata nak cakap, tapi benda ni dah banyak berlaku kepada saya dan customer saya yang lambat buat keputusan, lambat buat keputusan, dan kadang-kadang last minute. Ada satu kes memang saya, dia dah memang setuju nak buat apa semua, tapi disebabkan oleh terlampau terlampau lewat sangat buat keputusan. Kita barang kita dah hantar apa semua, dalam perjalanan dia punya mak dia dah meninggal dulu dah kan. Tak sempat barang sampai, dah meninggal. Dia dah buat keputusan bila dah mak dia dah macam tak sedar dah kan? Bila, bila macam dah dah teruk sangat dah, barulah nak buat keputusan. Jadi banyak kes berlaku macam tu. Kadang-kadang barang baru sampai sehari dua, tak sempat buat apa, dah meninggal. Jadi jangan buat keputusan last minute kan. Saya bukan nak-nak ni, tapi kita kita tahu dia punya bahana gangren basah ni memang teruk sangat. Memang teruk sangat kalau tak cegah daripada awal, kalau lambat bertindak. Kita risau kuman tu dah masuk dalam saluran darah apa, pergi dah ke jantung apa semua lah, buat pinggang. Tu yang lebih risau. Dah kena attack tulang lah apa. Banyak sangat kes berlaku. Okay. Ni baru yang nombor dua jenis-jenis gangren. Jadi gangren basah. Okey, gangren basah. Saya beritahu tadi dia apa, dia biasanya orang yang ada diabetes ni dia tak perasan lah awal-awal kejadian dulu, macam terluka ke, kena kena semut ke apa, tersepak batu ke kan. Jadi kalau dah ada tanda-tanda tu, minta-minta cepat-cepat buat sesuatu lah, pergi klinik ke, minta antibiotik ke kan, sebelum benda tu meluas, sebelum benda tu merebak. Jangan, jangan orang yang diabetes, jangan abaikan sebarang luka. Dah kena sentiasa berhati-hati ya, kena sentiasa berhati-hati, berjaga-jaga. Tapi kalau nak kena juga tu memang tak boleh buat apa kan. Tapi kena kena jagalah, kena jaga, kena waspada sentiasa. Okey. Nombor tiga, nombor satu tadi saya beritahu gangren kering, nombor dua gangren basah, nombor tiga biasanya orang tahu dua ya kan. Kat sini saya nak sebut enam jenis gangren. Yang ketiga dipanggil gangren angin. Apa pula gangren angin kan? Gangren angin ni dia macam ni.
Dia biasanya dia akan jejaskan otot yang dalam, eh, dia jejaskan otot kita dalam badan kita lah, dalam badan kita. Lepas tu pula, pada permulaan memang bawah kulit lah kita nak nampak dia luka ni, di bawah kulit dia nampak normal, tak ada macam, tak ada tanda-tanda apa, eh, macam biasa je bawah kulit. Mula-mula tu tak ada ketara sangat perubahan, tak perasan sangat, tapi lama-lama kulit tu dia nampak pucat. Ha, kulit tu di permukaan tu dia nampak pucat, ni gangren angin, eh, saya sebut, eh, dia nampak pucat. Lepas tu dia berubah warna, eh, daripada pucat kulit tu dia berubah warna macam kelabu ataupun merah keunguan macam tu, di kulit tu. Jadi ni gangren angin, eh, dia biasanya dia berlaku dalam kat dalam otot lah, otot otot badan kita. Okey, lepas tu dia gelembung, dia naik gelembung, eh, dia naik gelembung apa semua macam semakin jelas lah. Mungkin akan keluarkan bunyi. Ha, ada ada bunyi macam retakan. Kalau kita pecek tu dia macam bunyi bunyi ada retakan. Tu gangren angin. Eh, dia ada macam gelembung apa semua kan. Okey. Kerana angin, ada angin dalam tisu lah. Tisu tempat yang luka tu kan. Biasanya dia berlaku kerana jangkitan bakteria. Eh. Biasanya berlaku gangren angin ni dia berlaku disebabkan oleh jangkitan bakteria yang dinamakan Clostridium. Ha, Clostridium perfringens. Bahasa teromen lagi dah. Yang berkembang dalam kecederaan atau luka pembedahan. Ha, maksudnya ada luka pembedahan ataupun kecederaan lah, dalaman apa semua, disebabkan bekalan darah yang kurang, kan? Ha, bila bekalan darah kurang bekas berlaku pembedahan, dia boleh jadi kat dalam dia, dia jadi angin, eh, gangren angin tadi. Jadi biasanya bekalan darah yang kurang lah, tak sampai tempat tu, dia jadi macam gelembung, eh, dia bawah kulit tu dia daripada pucat dia berubah colour kelabu, lepas tu merah keunguan macam tu lah, kan? Lepas tu dia gelembung. Kalau kalau kita tekan tempat yang tu dia memang sakit. Lepas tu dia akan macam bunyi retakan macam tu. Ha, tu gangren angin. Dia jangkitan dia diberlakukan ni disebabkan oleh perhasilan toksin, eh, perhasilan toksin yang membebaskan angin. Ha, dia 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 berlaku toksin, dia bebaskan angin. Dia jadi ada, ada angin dalam dalam kita punya bawah kulit tu, kan? Dan dinamakan gangren angin lah, gangren angin. Dan boleh juga boleh menyebabkan tisu kita rosak, dan ini juga boleh menyebabkan kehilangan nyawa juga, membawa maut juga. Yang gangren tadi pun basah pun memang risiko nyawa maut memang tinggi, tinggi sebenarnya, kan? Memang tinggi. Lebih-lebih lagi orang yang ada masalah buah pinggang, eh, masalah buah pinggang sangat tinggi risiko boleh membawa matilah, kan? Sebab dia tak tak mampu nak nak tahan sakit tu. And sebab buah-buah pinggang ni kita punya ginjal dia keluarkan hormon yang boleh energi lah, energi. Tapi bila buah pinggang kita tak mampu nak bagi tenaga dah kat kita, sakit tu tak amat sangat, jadi dia boleh membawa maut. Biasanya selepas operation, maut yang ada masalah buah pinggang. Okay, saya cakap ni based pada pengalaman lah. Based pengalaman kita banyak kes yang macam tu. Bila dah potong, saya dah beritahu awal risiko nyawa memang memang sangat tinggi bila ada masalah buah pinggang. Dan biasanya diabetes ni dia ada masalah buah pinggang juga. Kalau kaki bengkak, sembab apa semua kan. Okey. Kat situ habis kat situ. Sekarang ni saya dah beritahu tiga jenis-jenis gangren. Yang pertama ni gangren kering, gangren basah dan juga gangren angin. Yang keempat siapa nak tahu? Ha, yang keempat gangren apa? Yang jenis yang keempat ni. Gangren yang keempat ni dinamakan gangren dalaman. Oh, ada juga gangren dalaman, eh. Gangren dalaman ni dia macam mana tau? Dia akan menjejaskan sekurangnya satu ataupun lebih organ. Eh, macam organ dalaman ni lah. Gangren dalaman ni macam usus, pundi empedu, kan? Macam appendix apa semua tu kan? Disebagai disebut sebagai gangren dalaman. Dia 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 luka dalam. Jadi dia ada satu kes yang berlaku, contoh contoh ah, contoh dia dia berlaku sama je disebabkan aliran darah. Gangren dia dia tak berjangkit. Gangren dia tak berjangkit. Dia berjangkit kepada individu tu sendirilah, kan. Dia boleh pergi ke sebelah kaki yang satu lagi. Boleh pergi. Dia berjangkit dengan orang lain, dia tak berjangkit, tak ada masalah. Kan? Kalau kita ada luka,
kita ada luka, dia kena kuman apa semua, ada boleh juga kan. So sebab tu kena sentiasa cuci dengan air cuci dia lah, kan, yang probiotik kalau boleh. Okey. Apa kat mana tadi eh? Gangre dalaman. Gangre dalaman ni dia punca dia sama saja, disebabkan aliran darah ke organ tu, aliran darah ke organ tu dia terhalang eh, ataupun kurang. Dia boleh jadi menyebabkan oleh gangren dalaman. Contoh macam satu kan, yang ni biasa kita dengar, pernah dengar tak, hernia. Hernia. Hernia ni dia masalah macam angin kan, dia macam gelembung kan. Dia naik turun dekat pusat, pusat bujir. Pusat tu besar kan. Ha, pusat besar, dia biasanya punca hernia ni saya tak pasti, tapi daripada duk study-study dia masa kelahiran lah biasanya. Dia daripada kecil lagi dia dah ada, cuma dia tak membesar. Bila dewasa dia membesar. Jadi okey, saya tak nak cerita pasal hernia. Okey, dia biasanya macam hernia ni dia macam usus kan. Dia usus tu dia keluar, dia boleh tersimpul. Bila tersimpul menyebabkan darah tu, pengaliran darah tu sangat kurang, dan itu yang boleh menyebabkan gangren dalaman. Faham ah? Dia punya otot, dia kadang-kadang dia punya usus tu dia nak lalu, otot yang tempat situ dia lemah. Ha, jadi boleh menyebabkan gangren juga eh. Ha, jadi tersekat saluran darah tu eh. Ha, dia tak sampai, menyebabkan sel tu dia mati. Ha, yang ni jaga-jagalah. Ha, ni kat dalam susah nak tahu, tapi dah kena dah teruk dah biasanya. Okey. Dia boleh menyebabkan kita demam, sakit kan. Lepas tu kesakitan yang serius. Lepas tu pula jika tak rawat memang boleh membawa maut. Gangren majoriti boleh membawa maut kan? Boleh membawa maut. Jadi ni gangren dalaman nombor 4. Seterusnya saya dah jawab ah, zara gangren ni boleh berjangkit tak? Dia kalau kita dengan pesakit dia tak berjangkit. Kalau pesakit dia sendiri, anggota dia sendiri, kemungkinan besar risiko tu ada. Sebab dia masalah saluran darah dia tak sampai. Jadi kalau dah kena kaki kiri, dia akan kena kaki kanan. Dia tak mustahil pun eh. Kadang-kadang dia kena dekat betis, dia boleh turun kat kaki kan, dia boleh pergi. Sebab kuman tu dah lama bertapak, jadi dia boleh membiak. Bila membiak dia boleh jadi luka balik. Tu masalahnya. Sebab dalam badan dia ni kuman ni bergerak, dia boleh aktif, dia boleh boleh beranak, boleh membiak banyak. Jadi dia akan pergi ke seluruh badan. Jadi risiko nak jadi tu ada, sangat tinggi. Okey. Harap menjawab soalan eh. Okey, dia gangren yang nombor 5 kan, nombor 5 jenis-jenis gangren ni dinamakan gangren fornia. Gangren fornia eh. Gangren fornia ni dia melibatkan organ genital. Organ genital ni kemaluan lah. Kan, kemaluan biasanya lebih banyak berlaku pada golongan lelaki lah. Lelaki di kawasan testis telur tu kat bawah tu kan, dia biasa banyak berlaku, ataupun saluran kencing apa semua, pundi apa semua tu. Ni gangren fornia ni dia melibatkan organ genital lah, kita punya organ kemaluan eh. Biasanya lelaki, tapi perempuan pun ada eh. Jangan kata perempuan tak ada, perempuan pun ada juga berlaku eh. Sebab dia boleh jangkit kuman eh. Okey. Dia muncul sebab di kawasan-kawasan tu memang ada jangkit kuman, dan di saluran kencing ataupun saluran kencing kita tu kan boleh menyebabkan sakit, kesakitan, dia boleh jadi kemerahan ataupun bengkak lah kawasan tu. Itu boleh menyebabkan juga gangren. Kawasan tu kadang-kadang kita malu nak check kan. Awal-awal kita malu nak check, kita dah tahu ada tanda macam kegatalan ataupun jangkit kuman lah. Biasanya orang yang ada betis jaga-jagalah. Jadi dia boleh rasa sakit, kepedihan apa, kemerahan, bengkak apa semua tu. So jaga-jaga, check lah awal-awal eh. Sebab kadang-kadang bila kita check awal ni kita boleh elak, kita lebih baik mencegah kan. Bila dah kena susah. Okey, yang terakhir, gangren yang terakhir, nombor satu saya debut kering, lepas tu basah, lepas tu angin, lepas tu gangren dalaman. Yang tadi saya cerita gangren fornia yang masalah genital, kemaluan, dan yang terakhir gangren jenis melanin. Melanin ni gangren sinergistik bakteria progresif. Ni jarang berlaku dan biasanya terjadi selepas operation lah, selepas pembedahan. Dia ada cedera kulit apa semua kan, yang orang kata menyakitkan, dan dia boleh berkembang hingga 1 hingga 2 minggu lah.
selepas operate tu dia boleh berlaku dalam 1 hingga 2 minggu. Dia biasanya disebabkan oleh operation, selepas operation. Ha, ni boleh jadi kat gangrene. Tapi ni jarang berlaku, tapi tak mustahil guna boleh jadi jangkitan. Okay. Dia 6 jenis. So, saya dah beritahu 6 6 jenis gangrene, dan sekarang saya nak beritahu punca gangrene. Punca tadi dah banyak saya sebut kenapa punca boleh berlaku gangrene kan. Okey, ni saya sebut balik, nak ingatkan kita balik, dan ada poin-poin lain juga. And sebelum tu, kalau bila saya minta sharekan benda ni, and minta share ke love ke like ke, okeylah, tak ada masalah, supaya saya semangat nak cerita ni. Kadang-kadang cerita seorang-seorang ni macam cerita dekat apa, cakap seorang-seorang kan, tak ada feedback. Jadi bila tak ada feedback, biasalah kita baru lagi kan. Tak ada feedback, kita kadang-kadang kita macam lost kan. Jadi kalau kata orang yang like, share tu, semangat sikit nak beritahu. Okey, tak ada gurau-gurau. Okey, punca gangrene ni dia boleh terjadi salah satu sebab ataupun banyak sebab kan. Yang saya nak beritahu ni, nombor satu, dia kekurangan bekalan darah. Kekurangan bekalan darah, dia boleh berlaku gangrene. Dia kekurangan darah, kekurangan oksigen kan. Lepas tu pula nutrisi, dia kekurangan. Dia bila darah ni, oksigen dan nutrisi ni tak dapat dihantar ke sel yang bermasalah, dia tersekat ataupun terhalang atau berkurang, menyebabkan kita punya kawasan tu dia mula mati. Sel tu mula mati. Jadi macam sistem imunisasi seperti antibody lah kan, kita punya antibody kita berkurang, lemah apa semua kan. Jadi penting kita untuk elak daripada, mencegah daripada benda ni berlaku kan, supaya darah tu sampai ke tempat yang masalah tu lah, ke tisu tu. Dia kalau dia tak sampai, memang ada, akan ada masalah. Okey, itu nombor satu kenapa berlakunya punca gangrene. Yang nombor dua, disebabkan oleh bakteria. Tadi bekalan darah, oksigen dan nutrisi tak sampai. Yang kedua disebabkan oleh bakteria. Bakteria ni ialah bakteria yang tak elok lah, bakteria jahat, kuman jahat. Dia kuman ni ada baik, ada dua, kuman baik dan kuman jahat. Jadi yang berlaku bakteria ni, kita sebut bakteria ialah bakteria jahat lah kan. Bakteria jahat, dia boleh berlaku juga menyebabkan punca gangrene, jangkitan. Dan biasanya dia dalam tempoh yang lama, orang yang ada masalah ni dia tak dapat kesan bakteria ni kan. Sebab dalam badan kita sentiasa ada bakteria, sentiasa ada. Tak ada tak boleh pula, dia kena ada. Jadi kadang-kadang kita tak dapat nak kesan dia lama-lama, dia boleh menyebabkan gangrene berlaku lah. Okay. Dan gangrene ni memang penyakit gangrene lah, bakteria ni kan. Dia boleh merosakkan tisu, berjangkit apa semua, memang berjangkit lah dalam badan dia sendiri tu. Jadi dia boleh menyebabkan kerosakan tisu, dan yang ni yang dinamakan penyakit gangrene. Dan penyakit gangrene macam saya beritahu tadi, memang akan membawa maut. Membawa maut, mati, memang boleh membawa kematian lah. Risiko tu tinggi juga. Okey. Lepas tu pula nombor tiga, punca berlaku gangrene ialah disebabkan oleh trauma. Bukan trauma terkejut, apa trauma fobia tu, tak. Dia trauma luka yang traumatik. Traumatik, luka yang traumatik biasanya yang cedera ataupun kemalangan, aksiden kereta ke, ataupun kena tembak kan. Kena tembak dengan pistol, luka, dia kecederaan. Dia akan, luka tu menyebabkan bakteria tu dia menyerang ke dalam tisu dalam badan yang lebih jauh. Dia akan attack kita punya tisu badan kita yang lebih jauh ke dalam, dan boleh menyebabkan luka dan gangrene. Bukan ada diabetes tak, dia kadang-kadang dia disebabkan oleh kemalangan ataupun kena tembakan kan. Dia luka dalam, jangkitan bakteria kan, disebabkan bakteria kan tadi kan saya beritahu. Okey, tu boleh menyebabkan gangrene juga. Okey, faham ah. So tiga orang kata tiga punca gangrene kenapa boleh berlaku kan. Jadi dalam sini saya tak sebut pasal disebabkan diabetes, tapi diabetes tu yang menyebabkan gangrene juga, sebab salur darah tu tak sampai, nutrisi tak sampai, itulah maksud dia kan. Sebut saja gangrene, ingat diabetes tak, dia banyak lagi punca yang kenapa berlaku gangrene. Jadi salah satu yang familiar ialah diabetes lah kan. Okey, apakah simptom-simptom gangrene ni? Maksudnya kalau kita dah nak berlaku gangrene ni, kita dah tahulah dia punya simptom dia nak berlaku kan. Jadi orang yang ada diabetes, minta tolong alert benda ni.
Anda orang pra-diabetes pun, sebab diabetes kita jangka, bukan jangka statistik, memang berapa juta Malaysia? 3 juta, 6 juta orang. Ramai orang yang akan kena diabetes sebab disebabkan pemakanan. Jadi orang yang dah ada diabetes kena jaga benda ni supaya kita tahu macam mana tu gangren nak berlaku. Ni penting ya. Ini penting. Jadi saya minta sangat-sangat tolong sharekan saya punya live ni supaya orang lain pun boleh tahu benda ni. Jangan ilmu ni untuk dikongsi. Semakin banyak kita berkongsi, semakin banyak ilmu yang kita dapat. Jadi tak rugi pun kita berkongsi kan. Okey, apa simptom gangren ni? Dia punya tanda dan simptom-simptom ialah nombor satu, dia kalau kita perasan dia ada perubahan warna kulit. Jadi perubahan warna kulit daripada warna pucat jadi ke biru, jadi ke ungu, jadi ke hitam kan. Dia belum luka lagi, dia perubahan warna kulit baru. Lepas tu pula dia kemerahan, bergantung pada jenis gangren yang saya sebut tadi lah. Jadi kita tengok dia perubahan warna kulit tu. Kadang-kadang memang kulit sehat dia lain kan, tapi kulit yang kata saya cakap dia dah mula berubah daripada pucat kepada biru, ke ungu, kelabu, ke apa, hijau, oren, tak kisahlah. Perubahan color kulit tu antara simptom ataupun tanda-tanda nak berlaku gangren. Okey, faham eh? Nombor dua, berlaku keradangan, bengkak, kan? Lepas tu dia pembentukan lepuh ni dinamakan blister, kan? Macam gelembung air, macam gelembung air lah kan, dalam bawah kulit tu macam ada air cecair, kan? Lepas tu yang itu boleh menyebabkan gangren, kan? Dia biasanya, kalau saya tak boleh dengan semut gatal, nyamuk, saya allergic sikit. Kalau kena gigit dengan semut gatal, dia akan jadi macam gelembung air sikit. Tapi kalau kita punya darah cantik, kita punya tak payah risau. Yang kita risau orang yang ada diabetes. Sebab darah dia tak sampai, oksigen tak sampai, nutrition tak sampai. Kalau orang normal tak ada masalah. Tapi saya kalau kena gigit semut merah tu kan, ataupun semut merah lah biasanya, dia akan gelembung kecil. Dia akan jadi air bisa kat dalam. Tu dipanggil blister. Blister. Jadi yang itu pun dia boleh menyebabkan gangren orang yang ada masalah diabetes. Jadi sebab tu saya cakap kena sentiasa waspada orang yang ada diabetes, jangan ada sebarang luka kat kaki, kat tangan. Kenapa dia jadi kat hujung? Kenapa jadi kat hujung jari, kat hujung tangan kan? Dia jarang berlaku orang diabetes, dia biasanya kaki, hujung-hujung kaki. Kenapa? Disebabkan oleh jantung kita ni, jantung ni sebelah kanan kan. Kalau nampak dalam sebelah kiri apa. Jadi jantung kita ni sebelah kiri jantung. Kalau kanan ni dia punya paru-paru apa semua kan, hati. Jadi sebelah kiri ni kiri kan. Betul saya zoom ni kiri, nampak kat dalam kanan kan. Mirror. Kadang-kadang kita makan lah. Kerana makan kiri, padahal makan kanan lah. Tangan kanan. Jadi tak kisahlah. Okey. Dia siapa saya nak beritahu dia. Itulah saya suka sangat merepek ke lain-lain. Dia kadang-kadang dah lupa saya dah cakap apa tadi dah. Okey. Okey, kenapa jadi kat hujung-hujung jari, kat hujung-hujung kaki kan? Dia macam ni. Jantung kita ni dia pam darah kan. Dia pam darah, dia pam oksigen, lepas tu nutrisi dihantar darah melalui darah tu dihantar oksigen ke tisu-tisu yang hujung-hujung. Kadang-kadang yang hujung-hujung tu tak sempat nak sampai, dia dah tersumbat dah. Sebab tu dia jadi hujung-hujung dulu. Senang cerita macam tu. Dia adalah dia punya bahasa sains dia apa semua. Tapi senang saya nak beritahu, dia hujung ni darah dia tak sampai. Oksigen dia tak sampai dekat hujung-hujung. Jadi sebab tu dia jadi kat hujung-hujung dulu. Sebab tu kebas pun dia jadi hujung-hujung dulu. Dia tak ada kebas dekat kata dekat siku dulu, tak ada. Dia hujung jari, hujung kaki. Dia biasa dengan hujung sebab dia jauh sikit dengan kita punya jantung. Dia nak hantar. Jadi dia tak sampai kan. Dia sebab berlaku pengurangan aliran darah dan oksigen tadi menyebabkan dia jadi kat hujung-hujung dulu. Tu secara sebab ramai yang tanya kenapa jadi hujung, kenapa kebas kan. Diabetes ni kenapa kebas? Dia ada sebab dia. Disebabkan gula terlalu tinggi dalam darah kan. Okey. Apa yang tu next time saya cerita. Sekarang ni saya nak tanya simptom. Yang pertama tadi kita tengok warna kulit kan, warna kulit. Yang kedua simptom ataupun tanda-tanda seseorang tu nak kena gangren ialah kita kena tengok dia punya garisan jelas. Garisan dia sebenarnya dia ada garisan antara kulit yang elok
dengan kulit yang tak elok, dia nampak garisan. Kulit yang sihat dengan kulit yang tak sihat, dia nampak macam garisan. Kadang-kadang cantik je kulit kan, sampai kat hujung tu dia dah garisan hitam, garisan kulit lah, garisan, nampak garisan yang jelas antara kulit sihat dan kulit yang rosak. Itu dah nak berlaku gangren dah. Jadi biasanya kaki hitam tu ialah tu kan. Jadi kena sebelum berlaku luka apa semua, baik kita cuba rawat dulu sebelum benda tu lebih teruk. Bila dah kata dah hitam semua, sel tu dah mati. Bila sel dah mati, memang tak dapat nak selamatkan lah. Kalau sel tu belum mati, okey, kita boleh bantu lagi. Baru nak mati pun kita boleh bantu lagi kan. Boleh bantu, kita boleh hidupkan balik sel tu. Kita ada cara-cara kaedah yang buat. Sebab tu special rawatan gangren ni antara yang special, yang kata yang banyak orang tak dapat nak buat kan. Ramai yang tak mampu nak rawat yang gangren ni. Kadang-kadang orang yang sakit bertahun dah cuba macam-macam kan. Dah cuba pergi klinik itu, dah pergi buat rawatan ni, tak boleh nak selesaikan. Sebab dia bukan dekat masalah luka tu. Dia masalah gangren ni ialah tak sampai darah, tak sampai oksigen. Maksudnya gula dalam darah tu terlampau tinggi. Jadi sel tu tak dapat nak ambil gula, insulin tak dapat nak masuk dalam sel apa semua kan. Jadi tu yang masalah. Jadi bila punca kita boleh bantu, barulah darah tu sampai ke kawasan sel yang rosak tu mati. Itu penting ya. Secara macam mana kita boleh bantu yang orang gangren ni, sebabnya kita tahu dia punya masalah, kita tahu dia punya punca. Dan dia juga disebabkan jangkit takuman. Kuman ni dia akan kalah dengan probiotik. Probiotik, kuman akan kalah. Dia akan mati dengan probiotik. Jangan antibiotik. Antibiotik, kuman. Okey, saya beritahu antibiotik dengan probiotik. Dua benda yang berbeza, bukan benda sama. Dia antibiotik dengan probiotik, dia tak sama . Dia tak sama. Biasanya hospital klinik dia bagi antibiotik. Antibiotik ialah dengan elok-elok . Sebab tu kita kena makan sampai habis. Doktor kata makan sampai habis. Jangan makan separuh-separuh. Antibiotik ialah kuman. Antibiotik ialah kuman. Kuman yang jahat. Kuman yang jahat yang lemah. Faham . Antibiotik ialah kuman yang jahat yang lemah untuk diberikan kepada kita sebagai makanan bagi kuman yang baik. Faham tak? Dia kuman yang jahat yang lemah. Itu antibiotik. Untuk bila kita letak antibiotik, doktor letak antibiotik, makan ubat. Jadi kadang-kadang kuman yang jahat tu dia lemah, dia akan matikan. Maksudnya kuman baik akan cepat membiak. Bila kuman baik membiak cepat, jadi dia akan boleh membantu. Tapi kadang-kadang antibiotik ni, kuman yang jahat yang lemah ni, dia boleh jadi kuat balik. Dia boleh jadi kuat balik. Dia kata ni generasi ni dia dah boleh lawan dah bakteria yang baik ni, dia dah boleh lawan, dia dah jadi kebal. Sebab tu kadang-kadang orang antibiotik ni dia jadi macam alergi. Kan? Alergi lah. Kadang-kadang dia bengkak, timbul air, lepas tu macam-macam lah. Kan? Sebab kuman tu dia yang jahat tu dia jadi kuat balik. Tu masalahnya. Dan saya sangat tak syorkan ambil antibiotik sebab dia akan ada masalah lain kalau benda tu tak sesuai dengan kita. Ada satu kes tu, yang ni yang di Kota Baru, satu kes doktor salah bagi. Bukan nak salahkan doktor, sebab kadang-kadang dia tak tahu orang tu boleh terima tak boleh terima kan. Dia salah bagi antibiotik menyebabkan dia ada satu penyakit kan. Penyakit ni disebabkan antibiotik kan. Dipanggil Stephen Johnson tak silap saya. Dia boleh menyebabkan kulit terbakar. Kulit terbakar dia akan rosakkan saraf-saraf. Dia rasa macam kulit terbakar, memang hangus. Jadi bersalin kulit balik, merosakkan saraf, terutamanya mata, buta. Ada kes. Memang ada kes. Ini jarang berlaku tapi ada kes. Ini puncanya antibiotik. Jadi antibiotik kena jaga-jaga, kena ambil, kena sesuai dengan kita. Tapi probiotik ialah bakteria yang baik. Dalam badan kita ni 50-50 kuman baik dan kuman jahat. Bila lebih kuman yang baik, kita akan sihat. Bila sama banyak, kita normal. Bila lebih kuman yang jahat, kita akan sakit. Disebabkan kuman jahat tu lebih lah. Kalau kita tambah probiotik, kita lebihkan bakteria baik, jadi dia akan, bakteria jahat ni akan berkurang. Bila berkurang, dia akan kalah. Dia kalah. Tentera yang baik ni lebih ramai. Tentera durjana ni sikit. Jadi kita tambah tentera yang baik ni, kita akan sihat lah.
Sebab tu dalam kita punya rawatan kita guna probiotik yang tengah batuk tu disebabkan bakteria jahat. Bila batuk kita lebihkan bakteria baik, dia automatik sekejap je dia akan terus elok. Itu konsep yang kita guna. Sebab tu gangren ni kita guna probiotik juga special, kita akan spray tempat yang bermasalah. Tak payah nak letak apa-apa dah, kita spray saja. Tak payah luka, tak payah buat. Nanti saya cerita sikit lah macam mana kita rawat gangren ni kan. Okey. Tu dah terlajak ke mana dah tu? Dah ke Afghanistan dah saya pergi tu. Okey, kita return balik kembali. tadi poin yang nombor 3 saya beritahu tanda dah sistem, pertama warna kulit, yang kedua bengkak ataupun melecur, melepuh apa semua tu, blister tu, yang nombor 3 garisan kulit sihat dan tak sihat, boleh nampak tu tanda-tanda jadi gangren. Dan nombor 4, kesakitan yang serius secara tiba-tiba. Kesakitan yang serius secara tiba-tiba dan kebas, ada kebas lepas tu tiba-tiba sakit. Tu dah tanda-tanda nak berlaku gangren. Ni banyak berlaku orang yang diabetes kan. So sebab tu saya minta orang yang diabetes alert benda ni, kena fokus sikit, sebab kita takut benda tu berlaku. Kita lebih elok kita mencegah daripada dia berlaku. Bila dah berlaku, banyaklah pula kerja nak kena buat kan. Jadi bila dah kena susah nak rawat, tapi bagi kita tak susah, insyaAllah kita boleh bantu pun. Tapi kalau boleh tak naklah sampai dah jadi dulu baru kita nak buat kan. Seeloknya kita cegahlah daripada berlaku. Kalau dah ada rasa kebas, lepas tu sakit, sakit tiba-tiba yang memang sakit sangat, itu dah tanda-tanda nak berlaku gangren. Okey, faham eh? Okey. Dah share belum ni? Minta tolong share sikit. Bagi love sikit, nak tengok ada orang tengok tak ni ke, tak ada orang saya nak off je. Kalau tak ada orang nak bagi love, saya nak offkan dah. Kan? Okey. Dah nak habis dah. Tak ada like ke, tak ada love ke. Gurau-gurau. Share. Okey. Lepas tu pula, yang nombor 5, tanda-tanda simptom nombor 5 ialah dia pelepasan bau busuk dari luka. Kalau dah ada luka, sikit-sikit dia dah mula bau busuk. Kadang-kadang yang bau busuk ni dia bukan kat luar, kat dalam. Kat daging dalam kadang-kadang dia dah berlaku awal lagi, dia dah bernanah. Jadi kadang-kadang dia berbau busuk kan. Kadang luka kecil je dah mula bau busuk. Tu antara nak berlaku gangren yang besar lah tu. Kan? Jadi luka yang besar. Jadi itulah masalahnya. Jadi bila dah ada bau apa semua tu, kemungkinan kat dalam tu tak elok lagi. Ada bau biasanya ada nanah kan. Ada nanah. Dan nanah dah ada jangkitan dah. Dah isi dia dah mula dah serius dah kan. Jadi kena tengok balik benda tu. Nombor 6. Tanda-tanda nak berlaku gangren ni ialah kulit yang berkilat nipis kan. Kadang-kadang kita tengok kulit tu dia macam berkilat je, kulit kaki kan, lepas tu tak ada bulu dah, lepas tu nampak nipis kan, macam tak ada rambut dah, tak ada bulu-bulu, tak ada dah. Tu tanda-tanda nak berlaku kan. Jadi kena cakna, orang cakna, kena ambil tahulah benda ni kan. Okey, selepas tu pula kulit terasa sejuk. Kulit terasa sejuk dengan sentuhan. Bila kita sentuh rasa sejuk semacam. Dia sejuk sebab darah tak sampai lah tu kan. Bila darah tak sampai, tanda-tanda nak berlaku gangren tu memang tinggi. Risiko tu memang tinggi. Jadi dekat tangan ke, dekat mana ke, memang boleh berlaku. Dia tak kisah. Sebab darah, perjalanan darah tu dah tak sampai. Kalau urut dia tak jadi kan. Kalau urut, orang diabetes saya tak syorkan urut sebab dia punya urat dah kata dah mula rapuh, tak sesuai. Kalau nak urut boleh, tapi jangan kuat-kuat. Dan urut tak membatu pun, dia boleh membatu sekejap dia tu jadi balik. Disebabkan gula dalam darah tu dah tinggi, dia tak boleh nak masuk dalam sel tak boleh nak ambil gula tu. Jadi kita kena bantu yang itu dulu. Macam mana kita bantu yang tu? Tu special, sebab tu kita rawatan kita dalaman dan luaran, kita buat dua-dua serentak kan. Okay. Apa lagi, nombor 7. Okay, tadi tu gangren yang biasa. Kalau orang tu ada gangren yang ni yang saya sebut tadi dan gangren dalaman ni, dia mungkin ada simptom macam ni. Maksudnya dia ada tisu yang terjejas bengkak, yang bengkak dan sangat menyakitkan. Itu biasanya nak berlaku gangren angin lah. Yang gelembung dia apa semua tu. Lepas tu dia ada demam kan. Ni kalau ada demam ke ataupun demam mula-mula tak serius sangat, lepas tu rasa macam tak sihat je kan. Takut-takut berlaku gangren angin dalam dalaman kita tu.
Jadi kena hati-hati kan. Kalau sentiasa sakit, sentiasa demam ke, kemungkinan nak berlaku gangren angin ataupun gangren dalaman. Dalaman tu yang macam organ tadi lah, saya beritahu dia organ-organ tu kan. Okey. Dah. Habis. Habis dah sebab tak ada share. Tak ada love. Saya nak putuskan kat sini je. Biasanya hospital dia diagnose dia macam mana kan? Hospital dia biasa dia diagnose macam ni, biasanya dia akan dia buat ujian darah lah kan. Ni rawatan hospital lah. Ujian darah, lepas tu dia akan tengok bilangan sel darah putih kan, normal ke tak normal. Kalau ada jangkitan apa, tak ada jangkitan, dia akan boleh check lah. Dan dia akan dia cari macam kuman-kuman bakteria yang tak elok kan, ada kuman-kuman yang lain dalam badan yang tak elok. Jadi dia boleh check daripada ujian darah. Lepas tu pula dia boleh buat ujian pengimejan. Maksudnya dia ambil image apa semua, macam Sinar X lah, Sinar X, macam CT scan ke apa semua tu. Dia nak melihat kita punya struktur badan kita kan? Macam seperti dalaman yang ada masalah gangren dalaman ke, ada saluran darah yang tersumbat ke apa semua kan. Dia boleh tahu sejauh mana risiko nak berlaku gangren. Ni diagnose macam mana hospital nak check masalah gangren ni kan, ada ke tak ada risiko. Okey. Lepas tu pula dinamakan atriogram, iaitu yang saya sebut tadi, disebabkan oleh arteri mengeras tadi kan. Dia ambil image arteri lah. Dia biasanya yang ini dia akan cucuk kan, dia akan cucuk dengan pewarna dalam saluran darah arteri. Pewarna tu berjalan apa semua, dia tengok lah, dia scan image apa semua, dia tengok kat mana darah tu, pewarna tu berjalan elok tak elok, kadang-kadang yang tak masuk darah dekat mana nak akan berlaku, dia boleh tahu. Itu semua cara nak tahu macam mana nak berlaku gangren. Tapi macam mana dia berawat, yang penting macam mana kita nak bantu supaya orang ada gangren ni sembuh. Tu yang paling penting. Hospital memang terbaik dari segi number one, first class, dari segi check masalah kan? Dari segi check masalah, dari segi check dia punya, dia sebenarnya engineering eh. Hospitality ialah engineering. Maksudnya dia boleh tahu macam mana kita check punya masalah tu. Tapi macam mana dia merawat, macam mana dia boleh membantu, tu nombor dua. Tu pilihan dekat kita. Tapi kadang-kadang ada juga orang-orang ni dia percaya memang 100% kepada hospital. Okey. Kalau yang tu saya showkan potong je lah. Minta maaf saja gurau. Sebab dia dah percaya sangat, tak percaya kepada perubatan orang dulu-dulu, macam mana dia boleh membuat rawat gangren kan. Dia kalau luka kan, saya nak tanya, kalau luka, kalau orang dulu-dulu, kalau sinonim dengan luka, apa jenis bahan yang diguna untuk merawat luka? Biasanya kalau kita tahu, kalau luka kita guna benda ni. Untuk luka memang sangat cepat sembuh. Siapa tahu? Biasanya luka ni, kalau orang dulu-dulu dia guna apa untuk bagi cepat luka tu sembuh? Ada macam orang kata, macam orang lahir haruan kan. Dia sebenarnya luka yang terbaik, salah satunya ialah gamat. Gambar first class orang yang ada luka memang cepat sembuh. Sebab tu gambar untuk luka kan, minyak apa semua, orang dah luka letak minyak gamat. Luka letak minyak gamat. Kenapa? Sebab gamat tu dia ada mineral yang boleh cepat sembuhkan luka. Dan kita punya rawatan juga, salah satu yang kita guna ialah gamat juga kan, gamat. Ha, tu penting. Sebab dia luka kita akan guna gamat. Kalau dia ada masalah ovari kita guna mascotet. Kalau dia ada masalah perhadaman dan juga masalah kolesterol, kita guna bawang putih. Ini kita guna ubat-ubat kita lah. Kalau dia ada masalah macam pernafasan apa semua, kita guna madu. Kalau ada masalah buasir, ada masalah memori, kita guna buah tin. Ini kita punya produk-produk kita sebenarnya. So kita bukan kata semua satu ubat ni untuk semua, tak ada. Memang kita fokus yang masalah dia apa baru kita buat. Okay. So salah satu luka kita akan guna gamat. Semua gamat ni amat-amat special. Amat-amat special sebenarnya. Tak jumpa kat mana-mana. Okay. Saya beritahu, senang saya beritahu je. Sebab kita tahu kenapa, macam mana, berapa orang yang tahu pasal info ni, apa, macam mana nak dapatkan gamat ni. Sebab tak ada kat Malaysia. Tak ada kat Malaysia. Okey. Apa lagi saya nak beritahu? Faktor risiko gangren Faktor risiko gangren. Dia faktor dia tak lain tak bukan yang macam saya beritahu tadi, disebabkan ialah diabetes lah kita main ni. So faktor nak berlaku gangren ni, risiko dia ialah orang yang ada diabetes sangat tinggi nak kena
luka ni, gangrene. Okey, sebab badan, okey dengar eh, kenapa orang diabetes ni boleh berlaku gangrene, sebabnya badan kita tak hasilkan insulin, hormon yang mencukupi. Hormon ni terjadi daripada pankreas kan. Jadi pankreas tak mampu keluar dengan yang cukup kan. Yang membantu sel tu, dia ambil gula dalam darah kan. Ya, sebab sel ni dia perlukan insulin, insulin untuk ambil gula dalam darah ni. Sebab gula dalam darah tinggi, jadi pankreas tak mampu keluar insulin dengan banyak, tak cukup. Tak cukup keluar, lepas tu disebabkan sel tu tak boleh nak ambil gula dalam darah. Tu punca dia kenapa berlaku gangrene eh. Dan berlaku juga kencing manis tak sembuh-sembuh. Kan? Lepas tu insulin tu dah kadang-kadang dia dah kebal. Dia dah gula terlampau banyak sangat, dia jadi kebal. Itu masalah orang diabetes. Kenapa berlaku diabetes, disebabkan insulin tu tak keluar kan? Tak keluar daripada pankreas, dan juga kandungan gula dalam darah tu tinggi. Tu penting kenapa boleh berlaku gangrene. Okey, faham ke tak faham? Okay, dia macam ni. Kalau kita cerita pasal diabetes kan, diabetes kenapa diabetes, disebabkan gula dalam darah tinggi, betul, nombor satu. Nombor dua, insulin, pankreas tak keluarkan insulin ataupun tak cukup, tu nombor dua. Nombor tiga, disebabkan sel tak mampu nak ambil gula dalam darah, nombor empat. Nombor lima, nombor lima disebabkan oleh sel tu dah ada resisten, lemak-lemak. Jadi dia dah ada macam, kalau saya cerita sains sikit, dia dikelilingi sel tu dipanggil transpholipid bilayer membrane lah. Dia dipenuhi dengan omega 6 apa semua. Jadi lemak-lemak, kolesterol menempel dekat sel, menyebabkan sel tu gula tak boleh nak masuk dalam sel. Disebabkan ada resisten. Ya, ni jarang dengar eh, tapi ni yang berlaku sebenarnya. Lepas tu pula sel bocor. Ini kita boleh tengok sel tu bocor, dia macam bentuk air mata. Sebab tu saya ambil darah, saya cek darah, saya tengok sel darah. Bila kita ambil, kita tahu kenapa benda tu berlaku. Okey. Ni detail lah saya cerita sikit ni. Tak apalah, janji yang faham tu faham, yang tak faham buat faham. Okey. Bila tahap gula darah dah tinggi, gula dalam darah ni tinggi sangat kan, dia akan rosakkan kita punya saluran darah. Sebab tu saraf, sebab tu kebas, dia boleh rosakkan kita punya saluran darah kan, saluran darah, dan mengurangkan ataupun mengganggu aliran darah ke bahagian anggota badan. Itu diabetes. So bila diabetes, dia mengganggu saluran darah, menyebabkan tersumbat ataupun kurang, tak sampai ke anggota badan kan, sebab gula terlalu tinggi. Darah dia boleh menyebabkan saraf, menyebabkan glukoma, banyak sangat faktor. Dan bila tak sampai darah, oksigen, nutrition ke anggota badan, itu yang boleh berlaku gangrene. So faktor risiko gangrene nombor satu ialah diabetes. Okey, dah kat situ. Nombor dua kan, apa faktor risiko gangrene ni, ialah penyakit saluran darah, arteri yang sempit kan. Dia arteri ni, saluran darah kita ni, kadang-kadang dia boleh menyempit, mengecut. Ya, mengecut. Jadi menyebabkan darah tu tak dapat dibekalkan dengan sempurna lah. Kan dia akan mengeras dan boleh berlaku gumpalan darah, darah beku apa semua kan. Dan boleh menyekat aliran darah tu. Ya, boleh menyekat. Itu boleh faktor risiko gangrene. Okey, dah. Nombor tiga, kecederaan yang serius. Ya. Dia dah sebut tadi, kecederaan yang serius ataupun melalui perbedaan, apa-apa proses yang menyebabkan trauma ya kan, macam kemalangan apa semua, pada kulit, tisu apa semua, otot apa semua kan, ada luka yang boleh kata kadang-kadang macam membeku eh, maksudnya frozen, bukan frozen, macam ice kan, ice terlampau sejuk, menyebabkan kita punya darah tak mengalir tau. Menyebabkan boleh juga berlaku gangrene. Biasanya dekat Eskimo Kutub Utara eh, bila dah kena, dah keras dah kaki, darah tak mengalir dah, iaitu boleh jadi gangrene eh, disebabkan darah tu tak sampai, sebab dia dah beku. Okey, faham. Dia bukan frozen apa semua, tak, dia beku. Okey. Lepas tu pula luka apa semualah, dia boleh menyebabkan cederaan yang serius, boleh menyebabkan gangrene. Okey. Orang yang merokok kan, orang yang merokok, teruskan merokok, sebab itu antara mendapat risiko gangrene yang kata yang tinggi. Sebab tu kalau kau tak rokok,
dia boleh menyebabkan gangren kepala dan leher. Yang macam habis kat leher, macam-macam lah. Tapi orang merokok ni teruskan merokok. Nak larang memang dia tak nak berhenti. Teruskan merokok. Tak ada masalah. Okay. Lepas tu orang yang obes kan. Orang yang obes boleh juga risiko gangren sebabnya tekanan. Tekanan dekat saraf tu terlampau berat kan. Terkepik ke apa semua. Darah tersumbat. Iaitu boleh berlaku juga gangren. Jadi orang obes jaga sikit pemakanan lah kan. Kadang-kadang dia sekarang ni banyak produk-produk kat pasaran tu, cuma yang penting jangan makan produk yang exercise, kena jugalah kan. Asyik makan produk ya, duduk waktu makan tidur tak boleh juga. So kena exercise juga, kena minum air banyak apa semua, yang tu tak nak cerita lah. Okay, lepas tu dipanggil sekatan imun. Orang sekatan imun ni biasanya yang yang ambil ubat-ubatan yang melampau, kadang-kadang dia cucuk ubat kan, cucuk dadah ke apa semua, orang ada HIV kan, orang yang buat kemoterapi, orang yang dia disebabkan dia punya antibody dah lemah sangat, dia dah tak kuat, tak mampu nak menahan melawan jangkitan. Tersasul sikit. Dah jam berapa dah ni? Oh, dah 35 minit dah kelas bermula. Okey. 35 minit saya ada kelas malam ni. Tapi tak apa. Untuk tuan-tuan sekalian, supaya apa yang nak saya sampai ni sampailah kan. Sebab tu saya minta share. Okey. Tak payah-bayar pun kan. Lepas tu pula apa lagi? Dah lah, cukup lah. Dah banyak sangat, dah pening apa saya. Nanti saya cerita lagi pasal gangrene ni. Cuma okay, saya nak beritahu sikit kita punya macam mana kita rawat gangrene lah. Saya nak beritahu sikit. Macam saya tahu tadi, beritahu tadi, orang yang ada luka kan, kalau orang tua-tua dulu, kalau orang ada luka dia guna gambat kan, betul tak? Gambat untuk luka memang the best. Okay. Tapi gambat ni busuk eh. Gambat ni busuk hanya, betul tak? Dan gambat ni ada berpuluh-puluh, beratus spesies kot. Beratus spesies dan sangat banyak. Cuma lepas tu pula nak dapat gambat sekarang bukannya senang, susah. Biasanya kita sebut gambat, kita ingat Langkawi. Sebut gambat Langkawi. Kat Langkawi tu sebenarnya dah tak ada gambat dah eh. Yang ada dia semua made in Koh Samui, Thailand. Ha, dan gamat yang dekat situ dia guna tu untuk untuk luka jadikan minyak boleh eh? Nak makan pun dah tak berapa elok lah, sebab dia low grade punya gamat. Jadi gamat ni dia banyak sangat grade dia. Dia ada yang sangat mahal dan sangat sangat berkesan untuk luka dan juga lain-lain punya masalah. Jadi kat sini saya nak beritahu, kita guna gamat salah satu dia panggil dua jenis kita guna gamat. Gamat yang paling mahal in the world kita guna. Apa nama gambar tu? Dia dipanggil Japanese cost. Kita ada stok gambar tu. Yang ini kita dapat sebab kita dah lama dalam bidang ni. Jadi kita ada sumber yang kita boleh dapatkan dan sangat mahal lah. Cuba check kat pasaran harga gambar Japanese cost. Cuba check. Memang belas-belas ribu, 12 ribu 1 kilo. Cuba check lah, saya, kalau saya cakap tak percaya kan dia. Lepas tu nombor 2 yang kita banyak juga guna gamat, dinamakan gamat Holothurius cabra eh. Holothurius cabra ni gamat yang kedua mahal selepas gamat emas eh. Dekat Malaysia lah. Malaysia gamat emas ni memang nombor 1 lah kan. Tapi ramai produk yang cakap kunyit boleh guna, tak ada masalah, tapi tak 100% lah. Okey, okey, kunyit boleh guna dalam masalah, cuma dia guna dia tak banyak membantu sebenarnya kan. Tak banyak membantu, tapi boleh guna sebab kunyit atau turmeric kan bagus juga. Okey, saya nak beritahu pasal gamat tadi. Holothurius cabra, gamat emas, kebanyakan produk dekat Malaysia ni yang cakap gamat emas, sebenarnya nak dapat seko pun sekarang susah kan. Nak dapat seko, macam mana boleh buat produk sampai berjuta-juta, ribu-ribu produk. Ya tu jadi muskil saya lah eh? Muskil juga sebab tak tahu sumber daripada mana dia dapat gamat emas ni, sebab benda tu yang liar eh? Tak ada ternak. Kalau ternak pun tak berjaya lagi. Satu-satu tempat yang berjaya ternak gamat ialah di Maldives eh? Di Maldives dia ternak gamat Scabra. Jadi dia satu kepulauan tu, pulau tu dia Al-Albat yang punya, kerajaan pun tak masuk campur. Jadi dia orang tua memang dekat Malaysia ni dulu dah buat tahun berapa ya, salah seorang pengasas ni lah. Dia pergi 4 orang bersama dengan profesor apa semua nak study gamat. Memang 4 orang saja yang dapat
dapat maklumat ini yang boleh pergi direct ke sana. Sebab nak pergi sana bukan senang, sebab dia private. Jadi dia boleh supply kat kita. Alhamdulillah kita satu-satunya daripada Malaysia yang dia supply kat kita gamak Scabra ni. Jadi yang gamak emas ni saya beritahu tadi, yang emas bila dia terputus dua, dia boleh cantum balik. Dia boleh hidup balik. Itu gamak emas. Itu sebab tu dia special. Yang kedua, gamak Scabra ni, yang kedua mahal, air masin, dia bila dia putus dua, dia berminggu, ambil masa seminggu, dua minggu baru dia mati. Tapi gamak lain putus mati, putus mati. Itu nak cakap. Dia untuk luka memang sangat bagus. Dan memang kita guna gamak salah satunya. Tapi gamak ni kita dah fermentasikan dia, kita dah tapai dia, kita dah peram, kita yang dia gamak ni mana-mana semua gamak semua busuk hanya. Jadi macam mana kita boleh buang bau busuk bawahnya itu? Yang itu ambil masa 9 tahun tuan-tuan, ambil masa 9 tahun kita buat research nak buang saja bau busuk dah hanya. Macam mana kita buat? Ambil masa 9 tahun kita buat R&D apa semua, memang habis banyak. Lepas tu sebab tu gamak kita tak bau busuk, tak hanya. Boleh minum, budak pun boleh minum, orang tua pun boleh minum, dia rasa sedap. Rasa sedap, rasa masam-masam. Masam tu probiotik. Dia ada campuran madu juga. Lepas tu dia ada campuran EM, effective microbe. EM tu kita fermentasi dululah. Jadi yang tu kita fermentasi dengan madu. Jadi kita peram sekurangnya 200 hari So nak buat ubat ni bukannya senang. Kos yang besar, kos yang besar dan ambil masa yang sangat lama. Bukan kata buat terus jadi, tak ada. Ini produk ni fermentasi penampaian. Jadi sebab itulah special sangat. Sebab tu rawatan gangrene yang kita buat, walaupun dah kata dah memang dah hancur, memang hospital dah nak kena potong, banyak kes dah masuk hospital dah nak kena potong, kita minta keluar, jangan potong lagi, kita bantu lagi, dan berjaya kita selamatkan. Dah banyak sebenarnya, dah banyak sangat dah kita buat macam tu. Jadi kadang-kadang dia terlambat, lambat info, lambat sampai. Sebab itulah dia tak tahu macam mana. Tapi kita kalau boleh keluarkan sebelum potong tu, buat dulu, insyaAllah memang kita dapat selamat. Sebab setakat hari ni memang kepercayaan ataupun peratus sembuh tu hampir 100% kita boleh sembuh. InsyaAllah dengan izin Allah memang kita boleh buat. Sebab kita ada kaedah. Kaedah kena minum. Kaedah dia kena minum, kena rawat sel tu supaya darah tu terkawal, sebab dan pengaliran darah tu lancar balik, supaya oksigen darah tu boleh sampai tepat luka. Okey, nombor satu kena minum. Yang nombor dua, kita kena letak, dia masalah juga gangren saya sebut ni disebabkan oleh kuman. Kita guna probiotik, kita kena spray tempat luka tu, wajib spray supaya tak berlaku, kuman tu tak merebak kuat, dan kita boleh kurangkan sakit. Bila bakteria banyak kita sakit, banyak bakteria baik kita tak sakit, dan dia boleh cepatkan daging tu tumbuh cepat. Dan nombor tiga, kita guna debu, dust. Debu ni amat-amat special tuan-tuan, debu ni amat-amat special. Dia sangat-sangat mahal. Saya sebut sangat-sangat mahal. Saya kalau kita nak jual, memang tuan-tuan tak mampu nak beli debu ni saja. Sebab nak dapat sangat susah. Sangat susah dan kena kumpul sikit-sikit-sikit. Jadi debu ini ialah perut gamat. Seekor gamat, harga gamat kita RM200 ataupun RM300. Satu ekor gamat. Dalam gamat dia ada 2-3 orang perut. Sikit saja. Jadi nak dapatkan 1 kilo tu tuan-tuan, kos mungkin lebih RM40,000 1 kilo. Tapi kalau kita tak jual, kita memang bagi free. Sebab dia guna sikit saja debu tu, dan kita bagi ikut keluasan luka. Kalau nak jual, memang kesian sangatlah, sebab kita dah ambil air dia. Jadi perut tu kita dah dapat free. Kalau nak jual, memang kesian lah, kesian. Waktu kita dah ambil air tu. Sebab air tu yang special juga. Tapi debu tu akan cepatkan lagi daging tu tumbuh dengan cepat. Kalau daging tu dah kena makan, daging tu tumbuh balik. Jangan risau, daging tu tumbuh balik. Kalau kata atas tapak kaki tumbuh balik, kalau dah terbelah, dah daging dah hancur kat situ, dia akan tumbuh balik. Tak ada masalah pun. Dia tumbuh, yang penting dia tak tumbuh lebih, dia akan tumbuh cantik. Kadang-kadang kaki tumbuh meleding kan, orang buat kan. Dia tak ada, dia akan tumbuh cantik. Dia akan tumbuh natural balik. Itu yang penting lah. Sebab kita berjaya, saya cakap macam ni sebabnya kita dah banyak pengalaman yang masalah gangren ni. Jadi memang kita boleh bantu sangat-sangat. Okey. Sebab tu saya minta orang yang ada gangren, minta tolong PM saya personal. Sebab saya perlukan gambar, saya perlukan tengok dia punya luka yang terkini, supaya kita nak bajet debu tu.
tak boleh bagi lebih eh, sebab mahal sangat, orang lain pun nak guna juga kan. Jadi kita kena kumpul sikit-sikit, kita akan bagi, bagi free saja. Jadi yang nak kena ambil ialah air itulah, air dengan spray itu. So rawatan kita minum air, spray dan juga letak debu, itu saja. Tak payah, dan saya amat larang kalau kalau buat kita punya rawatan pergi hospital ataupun klinik, dia pergi cuci dan dia korek lagi, dia korek lagi, buang lagi yang kotor yang yang ni. Kalau buat macam tu dia lambat sembuh dan mungkin lebih terdedah kepada jangkitan lagi. So kita punya rawatan yang mana yang dah mati tu dia akan lurus sendiri eh. Dia akan jatuh sendiri. Jangan potong. Bila dah potong dia akan potong sekali dengan daging elok, dia tak akan potong yang tempat rosak saja. Jadi kita nak kalau dia dia akan lurus sendiri, yang mana tak elok dia akan buang singkir sendiri. Itu yang lebih penting. Eh, yang nanah kat dalam dia akan keluar, dia akan keluar nanah tu. Lepas tu dia keluar air bisa, dia keluar darah yang tak elok, last sekali dia akan tutup balik, cantik balik. Ha, yang tu yang penting. Jadi rawatan ni amat special dan saya boleh katakan kita punya tempoh rawatan paling lama pun 5-6 bulan je. Paling lama 5 ataupun 6 bulan. Paling lama eh. Ha, bukan kata paling singkat, paling lama. Jadi kalau dia dah luka memang memang dah kata dah teruk sangat, insya-Allah memang boleh boleh bantu lagi. Ha, cuma kena ikut kita punya saranan, kita punya pantang larang. Ada pantang larang dia. Pantang larang dia orang gangren sangat senang. Orang yang diabetes susah sebab langgar pantang larang. Semua dia belasah je, main makan, bagi minum je. Eh, jadi susah kita nak nak kontrol yang orang diabetes. Tapi ada juga memang banyak kes kita bantu orang diabetes sembuh eh. Ha, banyak semua, cuma saya tak boleh nak declare kat sini. Cumanya kita boleh bantu untuk rawat simptom-simptom diabetes tu, yang kebas apa semua, yang sakit menyocok, memang kita boleh bantulah. Dan gula tu boleh turun normal balik, insyaAllah. Okey dah, siapa yang yang nak nak serius supaya nak saya bantu yang masalah gangren, yang ada mak ayah gangren, saya minta pertama share dulu saya punya post ni, saya punya live ni. Kedua minta PM saya direct eh, WhatsApp saya direct, saya tulis kat sini eh, dekat chat eh. Ataupun saya beritahu 012, ambil kontak ni 2268021. Boleh tengok dalam page Metra Medic Asmadi Azli eh. Metra Medic, M-E-T-R-A-M-E-D-I-C, Metra Medic Asmadi. Dah keluar Metra Medic, dah keluar dah. Ok, boleh tengok dalam page ni, ada nombor telefon saya. Lepas tu boleh WhatsApp eh. Yang ni kat mesej ni pun saya tulis siap.